Assalamualaikum. Hari ni kita dengan Pak Tam kita ni dekat Taipan Kin ni tengah sembang pasal kenaikan harga barang. Kami menyambut baiklah kenaikan harga barang. Kami sangat-sangat bersukaria lah. Sebab kan law ni kerajaan Madani. Dengar Madani tu pun kami cukup syok. Hari ni beras daripada harga RM13.5 kupang. Dah naik RM16. RM16 lebih. Ikan temenum. Orang Kedah panggil ikan temenum. Kami duduk biasa RM12 ya. Hari ni naik RM18. Seronok pergi pasar lah ni. Bersyukurlah. Bersyukur sebab apa? Bersyukur sebab boleh makan lagi. Kalau tak boleh makan, lagi teruk. Bolehlah lagi. Nak beli walaupun mahal kan. Harga ayam pun macam tu lah juga. Daripada boleh dapat RM2-13 lah ni dah tak boleh. Telur pun sama. Tak ada langsung hak turun. Syok sungguh lah. Gembira. Law ni dah dekat-dekat dengan apa ni. Nak sama dengan Australia dah. Tak lama lagi. Kat Australia, cili api RM30. Asal-asal kita tak lama lagi sama. Dahsyat tu level tu. Patut syukur tu kita. Madani makin hebat. Makin naik harga barang. Negara makin maju. Syukur. Alhamdulillah.